Salam sejahtera semua. Okay, sekarang kita nak tengok cara nak bahagikan partition ni. Okay. SSD tapi satu partition je. So kita nak pecahkan dua. Okay, cara dia senang je. Okay, tekan butang window ni. Lepas tu type administrative. Okay, nah type macam ni lah. Kita type sikit pun dia dah keluar dah. Kita type admini je. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Kita pilih. Okay, lepas tu kita pilih computer management. Okay, lepas tu kita pilih disk management. Okay, lepas tu dia akan keluar macam ni lah. Okay, jadi dekat sini kita boleh shrink. Kita right click, kita pilih shrink volume. Okay, kita tunggu sekejap dia query. Okay, lepas tu dekat sini kita boleh pilih lah kita nak letak berapa. Okay, kalau kita nak bahagi dua, kita buatlah dua. Okay, nombor empat tadi tu kita tukar dua jadi separuh-separuh. Kita pun tekan shrink. Okay, kita tunggu sekejap dia loading. Okay, lepas tu kita ada 227 GB unallocated. So kita tekan right click, kita pilih new simple volume, kita tekan next, tekan next, assign letter D ya. Okay, so tekan next. Ini nama kalau nak tukar boleh tukar lah. Local disk ke kan? Local disk. Okay, so tekan next lah. Finish. Okay, lepas tu kita tutup. Kita tekan disk PC. Dia akan keluar disk C dengan disk D. Okay, jadi macam tu je. Simple je. Okay, ya, sekarang dah siap. Okay, jangan lupa like, share dan subscribe. Terima kasih guys.